Sekarang ramai orang lelaki buka aurat. Ataupun ramai orang lelaki mendedahkan auratnya. Aurat yang mana? Aurat yang maksud sebenar iaitu menyorok warna kulit dan bentuk. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Macam tu juga dengan aurat. Bila sebut tutup aurat, pakai tudung, tutup aurat, tak nampak warna kulit. Maksudnya tutup, tak nampak warna kulit kat badan. Salah. Maksud menutup aurat adalah menutup bahagian badan yang tertentu yang diwajibkan tutup supaya tidak terlihat warna kulit dan supaya tidak terlihat bentuk. Dua syarat tutup aurat. Pertama, warna kulit tak nampak. Yang kedua, bentuk tak nampak. Dan syarat menutup aurat ni terpakai dekat lelaki dan perempuan. Biasa lelaki dia syok cerita pasal perempuan. Orang perempuan, kena tutup aurat, kena tutup aurat. Sama juga, zaman dulu orang perempuan yang banyak tutup aurat, orang lelaki tak ada masalah. Kerana tu, bila sebut tutup aurat, terus terbayang perempuan. Itu zaman 60-an, 70-an. Sekarang, ramai orang lelaki buka aurat. Ataupun, ramai orang lelaki mendedahkan auratnya. Aurat yang mana? Aurat yang maksud sebenar iaitu menyorok warna kulit dan bentuk. Kalau kita tengok macam tu, jika dia terpakai kat lelaki dan perempuan, boleh tak kita orang lelaki tengok sukan renang? Yang mana sukan renang tu, perenang dia tu adalah lelaki. Boleh tak? Haram. Antara sukan yang haram lah. Antara sukan yang haram adalah sukan renang. Sama ada lelaki tengok, perempuan tengok perempuan, lelaki tengok lelaki. Tak boleh. Pusat sampai lutut. Dia tutup, dia pakai seluar. Pusat sampai lutut. Pusat tutup, lutut pun tutup. Menutup aurat dua kan? Menutup warna kulit dan bentuk. Ada ke? Pakai seluar besar macam tu. Masa nak berenang. Tak ada. Dia pakai rapat. Macam tu juga antara sukan yang haram. Sukan tu tak haram. Haram tu datang aridi, datang kemudian. Iaitu nak sukan pakaian tu. Sukan tak haram. Asalnya antaranya lomba basikal, lomba lari, semua sukan haram. Bukan sebab haram atas zat sukan tu, bukan. Gusti, semua sukan haram. Bukan gusti, sedangkan gusti sunnah. Nabi dulu bergusti dengan sahabat. Tapi bukan masalah gusti tu, masalah pakaian tu. Renang tak biasa cerita lah. Renang tak payah cerita. Bawa basikal tu, lelaki je tengok. Tapi tutup pusat, memang pandai dah tutup pusat sampai ke lutut. Bentuk tutup. Bentuk tak tutup, maka dia telah mendedahkan auratnya. Kerana mendedahkan aurat ada dua. Yang pertama, nampak warna kulit. Yang kedua, nampak bentuk. Itu mendedahkan aurat juga. Yang itu yang mana dahulu tidak ditekankan perkara ni kerana tak berlaku. Jadi untuk tak nak nampak macam Islam ni semua tak boleh, itu tak boleh, itu tak boleh, ini haram, ini haram, ini haram. Apa masalah kat masyarakat Melayu kita? Masalah tutup dari segi warna kulit. Bentuk tak ada masalah. Maka ulama dahulu, tok-tok guru dulu, orang tua dulu cerita pasal warna kulit, warna kulit, warna kulit, warna kulit. Tutup, tutup, jangan nampak kulit, jangan nampak kulit. Bentuk tak diceritakan. Kerana tak ada pun orang yang pakai ketat-ketat tu sangat. Sekarang berbeza. Jadi kenalah sebut. Sekarang berbeza. Dengan maksud sekarang pakai ketat tu biasa janji tutup warna kulit. Maka sebenarnya dia masih lagi mendedahkan aurat. Dan perkataan Melayu pun dah jadi mendedahkan aurat. Tidak menutup aurat. Bila menutup, maknanya dari segi pandangan. Pandangan tu kepada warna kulit, yang faham bila menutup. Bila mendedahkan maksud buka. Sedangkan tutup pun nama mendedahkan juga dalam istilah syarak. Dia pakai tepat. Namanya mendedah juga, tapi tak sesuai lah dengan perkataan mendedah. Mendedah aurat apa tu? Pakai semua, tak nampak pun warna kulit. Tadi perkataan tu tak apa sesuai sebenarnya, mendedahkan aurat. Membuka aurat juga tak sesuai. Sebab jika membuka aurat, maknanya kalau ditutup selesai. Bentuk macam mana? Bentuk. Bentuk, nak cerita pasal bentuk. Jadi hati-hatilah kita. Kalau macam kita nak tengok apa ni, orang angkat berat tu, sama. Lelaki tengok lelaki, haram aurat dia tu. Lumba lari, haram. Lumba basikal, berenang. Perempuan tengok perempuan, lelaki tengok lelaki ni. Kalau perempuan tengok lelaki, tak payah cerita lah. Terjadi